Hai. Hari ini kami akan buat macam kami. So today aku akan mencoba untuk bukan ajar, kiranya inform macam mana orang Sabah bercakap. Kalau kamu mau belajar cara untuk bercakap macam orang Sabah, mungkin bolehlah kamu pakai tips ni. Jadi coba untuk try bercakap, coba try. Sebelum kita mula, aku mau buat satu kiranya disclaimer lah dulu kan. First, video ni dia bukan serius lah, tapi dia macam gurauan, tapi ada juga serius dia sikit, tapi tidak betul-betul dia macam paruh serius paruh gurauan lah. Aku matlamat aku membuat video ni adalah untuk macam inform kamu lah macam mana cara kami bercakap, bukanlah mau cakap serius sangat. Aku bukan mau condemn orang Semenanjung sebab ucapan orang Sabah. Aku tidak condemn, aku sayang kamu semua, satu Malaysia apa semua. Bukan macam aku mau cakap yang orang Semenanjung ni semua tidak pandai cakap Sabah apa semua orang, bukan tuh. Aku tidak condemn kamu semua. Itu first disclaimer. Dan second disclaimer, aku tidak klaim yang benda aku cakap ni mungkin 100% betul, sebab di Sabah kan dia macam apa, berbilang kaum lah orang bilang. So dia ada macam Bugis, Bajau, Dusun, apalagi Kedayan, Sungai, Rungus, Suluk, banyak lagi lah di Sabah ni, dan masing-masing cara bercakap dia lain lagi. Dalam contoh, kalau mungkin Bugis cakap lain, Bajau cakap lain, macam gitu, lain-lain lah. Dan saya orang dusun, jadi mungkin kalau kamu dengar orang bangsa lain cakap lain cara cakap dia, orang lain lagi cara cakap dia. So aku bagi ini yang general lah, jadi yang semua bangsa kiranya faham dan pakai perkataan-perkataan ataupun cara bercakap dia ni, jadi kamu boleh pakai secara general lah. Untuk part first, untuk ini benda simple lah, semua orang tahu. Yang orang Sabah ni kami bercakap yang Melayu baku. Kamu tahu kan Melayu baku? Sebab kalau kamu tengok orang Semenanjung, cara dia bercakap macam huruf I ujung kan, selalunya macam ada, kenapa, mengapa, bagaimana. Begitulah, kamu dah boleh nafikan benda tu betul. So kalau orang Sabah, kami ikut ejaan huruf E di ujung, maka sebut E lah. Kenapa, bagaimana, siapa, tanya, begitulah. Tapi kami punya sebutan kami kasih simple. Contoh, sebutan cuba tu, CUBA, cuba, kami sebut cak, CUA, cak, gitu je, simple. Kalau macam sejak, bukan sejak, saja, tahaja, SE, H, alif, ja. Kalau sahaja kami sebut sejak ataupun syak. Begitulah, simple. Janji maksud dia sampai. So baru kalau dekat Sabah ni selalunya mana dalam macam 20 juta huruf tu kan, dekat alfabet tu kami ada tabiat yang macam kami kalau perkataan tu dia ada satu huruf tu kami ubah pergi huruf yang hampir sama dia punya bunyi. Bagi contoh, dari contoh perkataan tu huruf K mula dia, contoh macam kenapa, kami akan tukar pergi huruf Q. Sebab tu kamu dengar kalau orang Sabah sebut kenapa kan, dia jadi di sini kenapa, dia di sini tekak, bukan halkum. Sama juga ada juga huruf-huruf lain. Jadi contoh kalau kami pakai huruf I kami ubah pergi I. Contoh perkataan tembak tu, tembak, siu, tembak. Kalau orang dekat Sabah kami sebut timbak, macam aku tembak kepala kau. Kalau orang Sabah, aku timbak kau, macam gitu. Contoh senang, simple. Kita bagi contoh yang senang je. Satu lagi last contoh, macam huruf O kami ubah pergi huruf U. Ini contoh paling senang lah aku boleh bagi. Contoh kalau perkataan bodoh, BODOH apa semua tu, cakap awak ni bodoh. Contoh begitu kan. Kalau dekat Sabah kami sebut oh ni bodoh, macam gitu. So basically dekat Sabah ni kami suka tukar-tukar huruf dia yang hampir sama lah bunyi dia, yang hampir sama bunyi dia. Yang penting maksud dia sama, maksud dia sampai, kamu paham. Satu lagi di Sabah ni, kami ada perkataan yang dia ada di sini tapi tidak di sana, tapi ada juga yang ada di sini, ada di sana, tapi maksud dia yang di sana tidak sama dengan maksud yang di sini berbanding yang di sana. Paham gak? Contohnya macam perkataan lastik. Kalau dekat sana, lastik maksud dia yang getah tu lah, yang ada piece getah sini, lepas tu tarik piau gitu, itu lastik. Kalau tempat kami yang itu benda tu, slingshot English speak please. Kalau benda tu nama dia lastik juga kalau di sini, tapi lastik ada maksud lain, which is jentik. Tapi ada juga macam perkataan lain yang ada di sini tapi tidak di sana, ataupun ada di sini tapi di sana lain maksud. Contohnya plasbak ni maksud dia muka kau pecah lah, orang bilang macam
mau lagi simple, flashback nih kamu bayangkan ya kalau macam muka kalau iblis baru bangun, cempami. Itu lagi tapuk means menyorok atau bersembunyi. Oke, ini lagi satu perkataan yang di sini ada, di sana pun ada, tapi lain maksud. Anu. Aku tahu di Semenanjung anu apa maksudnya. Bukan tuh, orang Sabah akan selalu sebut nih benda nih anu nih. Dan kami bukan maksudkan benda. Tuh, anu nih macam kasih delay ayat, paham gak? Jadi macam contoh kamu ndak boleh brain ayat kamu kan, tengah sampaikan ayat sekali skrak dia berhenti di sini kan, pas itu baru mau sambung balik. Yang waktu terberhenti itu kamu akan isi dengan apa tuh itulah fungsi anu. Jadi anu tuh sebagai delay ayat, bukan yang oke. Contoh lagi perkataan lain yang ada di sini yang kamu mungkin dapat dengar. Geragas maksudnya gelojo, bubut, biyu tak maksudnya dikejar atau mengejar. Sut bukan sut pakaian, sut tuh bukan tuh. Sut maksudnya sama ada pukul, tendang atau tumbuk atau yang sama waktu dengan. Perkataan malar. Kalau malar maksudnya benda ni berulang-ulang kali. Asyik jadi. Contoh, kawan kau hari ini makan McD, besok makan McD, lusa makan McD, minggu depan pun makan McD, hari-hari makan McD, las-las gemuk macam aku. Terus abang mau cakap, kau ni malar makan McD. Begitu. So pas itu Tamaha, aku pernah explain ini dekat salah satu video aku, tolong tengok video aku. Maksudnya tamak. Kalau kamu datang Sabah pada bulan Ramadan, kamu akan dengar sungkai, balik-balik sungkai. Apa tuh sungkai? Sungkai itu maksudnya berbuka puasa. Satu lagi perkataan which is ngerambang. Ngerambang ini maksudnya cerita yang sembarangan lah. Contoh lah, member kau tiba-tiba cerita, kau tau gak? Aku bergusti sama beruang dulu tadi, terus kau pun yang macam rambang je kau ni. Maksudnya cerita kau ni merepek lah, level-level ayah pin ni cerita lah orang bilang. Ada juga kadang-kadang kamu akan dengar orang cakap apa tuh poksilap. Poksilap ni orang cakap kalau ambil poksilap ni macam ambil kesempatan daripada masa yang lalu. Okay, contoh kau ada kawan nama dia Manap, hari ini birthday Manap, kau belanja dia, terus tiba-tiba datang satu member ni nama dia Christopher. Contoh lah, Christopher ni cakap, menangkan kau belanja si Manap, kau belanja aku sekali. Itu poksilap. Satu lagi perkataan lah macam kamu akan selalu dengar di Sabah, duluannya ada dua cara mau pakai. Satu, kalau orang sebut duluan sama ada dia suruh kamu dulu buat benda tuh ataupun dia dulu buat benda tuh gitu. Oke, ini yang perkataan last lah. Kalau perkataan ini aku ndak klaim kami cipta perkataan ini, yang aku tahu kami pakai duluan lah. Tapi aku tanya dekat member-member Semenanjung aku, dorang cakap ya perkataan ini datang daripada bekas Perdana Menteri kita yang bukan biasa-biasa je. Kamu tahu kan siapa? Kononnya perkataan ini datang dari dia. Aku mau klaim yang kami pakai benda tu duluan daripada dia, sebab dia yang kasih popular lah, itu aku mengaku lah. Tapi kalau mau cakap benda tu datang dari dia, aku yang no. Perkataan ni bosku ni dia perkataan yang panjang, bukan panjang lah, macam perkataan tu ini kena kasih bosku senangan. Cara pakai bosku ni macam apa, cara yang sama kalau kamu pakai bro, uncle, auntie untuk sama orang yang kamu nak kenal lah. Oke, sekarang kita tiba di benda paling penting yang aku mau explain dalam video ni. Perkataan bah. Kalau aku mau explain bah nih, mesti ada kursus 5 jam, dan siapa-siapa yang dapat lepas kursus nih boleh dapat degree. Aku sudah pernah dengar banyak orang coba untuk guna perkataan bah. Banyak orang-orang Semenanjung lah coba untuk guna perkataan bah nih. Ada yang betul, ada yang enggak, ada yang kurang tepat, ada yang macam bikin begiuk kok telinga aku terus. No offense. Bah nih tidak maksud sebenarnya. Bah nih macam kiranya imbuhan lah. Dia cara express diri, perasaan, banyak cara mau guna dia. So, ni aku ajar yang cara betul-betul mau pakai bah. Kalau sebut bah, tekan huruf B tu. Lalu kalau aku dengar orang Semenanjung sebut dong bah, macam gitu aja. Kau ni bah, macam kamu sebut sekaligus, dia kasih tekan. Kau ni bah, macam gitu. Kasih tekan bibir B. So, first rule, jangan guna dua bah dalam ayat yang sama. Why? Tidak orang guna dua bah dalam satu ayat. Walaupun kadang-kadang nanti kamu dengar macam orang Sabah bercakap kan macam bah, jom lepak bah, nampak macam dia pakai dalam dua bah dalam satu ayat kan. No, lepas bah pertama itu sebenarnya ada nokta, so dikira macam dua ayat. Walaupun kami sebut macam sebagai satu ayat, dia sebenarnya dua ayat. Jadi jangan tertipu, jangan pakai dua bah dalam satu ayat. Bah nih kita boleh pakai untuk kasih mula ayat. Dia bukan juga ada maksud lah kalau kita pakai sebagai pemula ayat. Contohnya macam bah, jom lepak, ataupun bah, bila kita mau pulang, kalau suruh orang makan, bah makanlah. Dia bukan juga ada maksud bah tuh, cuma dia cara kami pakai. Bah nih boleh guna untuk bersetuju, bukan maksud dia iya, bukan maksud dia oke. Kita guna bah nih untuk bersetuju. Contoh lah kita kena suruh kan, jangan lupa kau kemas rumah nanti, bah bersetuju.
saya setuju, saya mau kemas rumah. Itulah maksud dia bah. Ataupun cuma ada member bawa kan, guys, jom kita skip SPM, bah. Jadi maksudnya kau setuju lah mau skip SPM, tapi jangan skip SPM, yang kurang ajar. Tapi walaupun maksud dia bersetuju, bukan semua benda mau dipakai bah. Dia cuma bersetuju kepada arahan atau kena bawa buat sesuatu. Tuh kalau bah, dia bukan untuk bersetuju apa-apa aja ayat yang wujud dalam dunia. Contohnya coba kalau ada orang tanya, kau pandai menari kah? Bah. Bukan, walaupun kau setuju yang kau pandai menari, ya bukan gitu cara pakai bah, kau tampar kan? Kalau soalan-soalan yang berpendapat ataupun macam dia yes no, ada 2 pilihan aja, yes no question, bukan mau pakai bah, jawab macam biasa. Satu lagi fungsi untuk perkataan bah nih, dia sebagai macam kata penguat lah kiranya. Jadi macam kau tekankan lebih kepada benda yang sebelum bah tuh. Paham gak? Dia guna macam perkataan sangat tu lah. Kalau dalam bahasa Melayu yang biasa, orang kan cakap macam kau ni sangat tinggi gitulah. Tapi kalau dalam bahasa BM versi Sabah, tinggi bah kau ni, tinggi bah. Maksud dia tinggi tu macam tinggi lah bah maksud dia. Sebab ada bah di ujung. Bah tu macam kasih kuat lagi yang hakikatnya bahwa tinggi orang ni, macam gitulah. Aku ndak tahu apa ni tapi kasih aja. Kalau yang bukan adjektif boleh juga untuk ayat perintah. Contohnya kalau orang bilang jangan bah gitu, maksudnya jangan bah, maksudnya dia tekan tu jangan. Orang bilang jangan buat tu jangan lah, sebelum kena tampar oleh buaya, jangan. Itu at least cara betul lah mengguna bah. Dan ini aku mau tegur kamu nih. Kalau aku pernah dengar kamu gabung imbuhan kah sama bah, ni tangan akan hinggap di muka kamu dengan laju. Wes, nah, kamu tahu kak berapa kali sudah aku dengar orang gabung ka sama bah dalam satu ayat, bikin berkurap telinga aku. Kamu tahu kak? Yes, aku begini. Kau sudah makan ka bah? Migraine. Jangan guna ka sama bah dalam ayat yang sama. Please, untuk kebaikan Anda supaya tidak dipukul dan untuk kebaikan saya supaya tidak gila, jangan. Aku tahu kamu tahu frasa yang bully bah kalau kau gitu kan. Kamu tahu jangan. Untuk seorang Semenanjung pun tahu juga macam kira tagline orang Sabah lah benda nih. Jadi sudah dibilang bully bah kalau kau. Ada sudah bah. Jangan tambah bully bah kalau kau bah. Bukan begitu cara dia. Kolastik kamu. Perkataan bah nih jarang digunakan untuk tanya soalan. Selain daripada ekspresi diri macam serius bah atau betul bah macam begitu kan. Itu bukan juga soalan, ada macam reaction kepada ayat penyata yang bikin orang buat terkejut. Aku mungkin aku silap, tapi aku belum pernah lagi dengar orang tanya soalan yang berakhir dengan bah. Jangan sesekali tanya soalan yang berakhir dengan bah. Dia begini selalunya, kau pandai naik basikal kah? Jangan tambah bah. Kau pandai naik basikal kah bah? Aku tiup lubang hidung kamu. Jangan ditambah bah. Kah tu cukup. Ataupun kalau degil juga mau letak bah, tanya begini, kau pandai naik basikal bahkan? Asal jangan habis di bah. Itu aja aku minta. Jangan kasih habis di bah. Bidak di telinga aku. So that's it for this video. I hope kamu enjoy lah tengok ni. Atau kalau ndak enjoy pun at least learn something new. And bolehlah kamu tembirang sama kawan-kawan kamu kan. Kalau betul kamu enjoy, tolong leave a like and subscribe, komen, apa-apalah. Ide video kah, atau mana tahu kamu ada soalan kah, apakah semua mau tanya apa semua tuh, komen aja. And itu je lah. Bye.